Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dhiya Sahlan dalam Berita Pagi Sabah, edisi Jumaat 18 Jun 2021. Baik berita pagi ini kita mulakan dengan situasi semasa Covid-19 di Sabah. Empat kematian akibat pandemik itu dilaporkan semalam iaitu dua di Tawau dan masing-masing satu kematian dilaporkan di Kunak dan Kota Kinabalu. Bagaimanapun tiada kluster baru direkodkan. Berdasarkan kenyataan Menteri Kerjaan Tempatan dan Perumahan Sabah Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, sejumlah 248 kes baharu dilaporkan semalam iaitu meningkat 64 kes daripada hari sebelumnya. Ia menjadikan jumlah kes kumulatif kini 66,978. Daripada 248 kes baharu tersebut, 85 kes saringan kontak rapat, saringan kluster 108, saringan bergejala 32, saringan bersasar 10 dan 13 dikesan daripada lain-lain kes. Kota Kinabalu mencatatkan jumlah kes baharu tertinggi iaitu 60 kes diikuti Papar 49, Tawau dan Kota Belud masing-masing 20 kes, Sandakan 17, Lah Datu 16, Kudat 15, Tuaran 14 manakala selebihnya dicatat di 9 daerah lain. 10 daerah mencatat sipar kes baharu iaitu Beluran, Telupit, Kinabatangan, Kunak, Tongod, Pita, Saranau, Sepitang, Tenom dan Tambunan. Setakat semalam, sebanyak 18 daerah dikategori sebagai zon merah, 3 daerah zon jingga, 5 daerah zon kuning dan 1 daerah zon hijau. Menurut Datu Masidi, bilangan kes baharu yang tinggi dikesan menerusi saringan kluster dan saringan kontak rapat menunjukkan terdapat keberangkalian berlaku ketidakpatuhan orang ramai terhadap SOP yang ditetapkan. Justru beliau menggesa orang ramai agar kekal berada di rumah jika tiada urusan mendesak. Manakala mereka yang keluar bekerja perlu menghadkan pergerakan masing-masing. Sementara itu, bilangan individu yang sudah melengkapkan suntikan dua dos vaksin COVID-19 bagi pasal dua program imunisasi COVID-19 kebangsaan, PIK, meningkat kepada 59,902 orang dengan pertambahan 1,901 suntikan baharu semalam. Manakala tiada suntikan baharu dos kedua dalam fasa satu pik menjadikan jumlah kumulatif kekal 53,196 orang. Dalam pada itu, suntikan dos pertama fasa 1 pik meningkat kepada 61,763 orang dengan pertambahan 388 suntikan baharu semalam dan 220878 orang dalam fasa kedua dengan pertambahan 16403 orang jumlah kumulatif pendaftaran penerima vaksin kini 743552 orang Ya, dalam kenyataan media sama, Datuk Masidi turut mengeluarkan SOP bagi enam perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di Sabah yang bermula semalam hingga 30 Jun ini. Ia melibatkan lapan lokaliti di enam daerah iaitu dua di Kota Kinabalu dan Tawau, manakala selebihnya di Kinabatangan, Kota Belud, Kudat dan Tuaran. PKPD di Kota Kinabalu melibatkan Kampung Rampayan dan Kampung Kionsom Kecil manakala di Tawau Kampung Tanjung Batu Tengah dan Kampung Semarak Mega. PKPD di Kinabatangan melibatkan Kampung Rancangan, Kota Belud pula melibatkan Kampung Tahun Gusi Paninting, PPR Taman Esan di Kudat dan Kampung simpangan Tuaran. Semua laluan masuk ke semua kawasan berkenaan ditutup dan semua penduduk tidak dibenarkan keluar daripada kediaman masing-masing. Hanya individu yang bekerja dalam perkhidmatan perlu dan menjalankan tugas rasmi kerajaan dibenarkan keluar bekerja dengan surat pengesahan majikan atau pas kerja yang sah serta mendapat kelulusan PDRM. Semua sektor ekonomi di kawasan PKPD juga tidak dibenarkan beroperasi kecuali kedai runcit bermula 6 pagi hingga 6 petang dan pasar atau pasar bergerak bermula 6 pagi hingga 2 petang hanya 2 kali seminggu. Sementara itu, PKPD kawasan Taman Semarak Tawau dan PKPD Kampung Pengeraban Kudat yang sepatutnya tamat hari ini dilanjutkan hingga 2 Julai. PKPD di dua lokaliti di Kota Kinabalu iaitu Kampung Tanjung Aru Baru dan rumah murah Kepayan pula ditamatkan semalam seperti dijadualkan turut ditamatkan mengikut jadual tengah malam tadi PKPD di tiga lokaliti di Tawau iaitu Taman Millennium, Taman Wawasan dan Kampung Jawa Kongsi 10. Dalam pada itu, sejumlah 359,351 bakul makanan telah diagikan kepada golongan terkesan di bawah program bantuan prihatin COVID-19 2.0. Pusat Pemberian Vaksin PPV Dewan Sri Putatan kini membuka pendaftaran secara manual kepada orang awam yang terlepas tarikh janji temu suntikan vaksin. Pendaftaran secara manual juga dibenarkan bagi individu yang tidak mempunyai aplikasi MySejahtera dan mereka yang datang secara jumpa terus. Bagaimanapun individu yang mendaftar secara manual tidak diberikan suntikan vaksin serta-merta sebaliknya akan dihubungi petugas Kementerian Kesihatan Malaysia KKM selepas tarikh vaksinasi ditetapkan. Pegawai Daerah Putatan Zainuddin Awang yang ditemui kru berita RTM di PPV Dewan Sri Putatan masih mengharapkan orang ramai mendaftar melalui aplikasi MySejahtera. Katanya, pendaftaran secara manual hanya disediakan untuk kemudahan penduduk yang mempunyai kekangan untuk mendaftar menggunakan aplikasi berkenaan. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada masyarakat yang telah mendaftar untuk mendapatkan vaksin ini. Mempunyai kesedaran, kena punya kesedaran untuk menghentikan penularan COVID-19 ini untuk kita hidup sejahtera seperti biasa. Zainuddin berharap PPV Dewan Sri Putatan akan dinaik taraf ke tahap 6 yang mampu menampung sehingga 1,200 penerima vaksin pada satu-satu masa berbanding hanya 600 orang ketika ini. Sementara itu, anggota rela yang bertugas membantu pendaftaran secara manual memberitahu kebanyakan penduduk yang hadir terdiri mereka yang terlepas tarik vaksinasi dan tidak mempunyai aplikasi MySejahtera. Kadang-kadang dalam sehari itu purata kami akan dapat dalam 100 hingga 150 orang lah setiap hari. Yang lain ni kadang-kadang diorang bermasalah secara segi pendaftaran yang tiada mai saja secara lah. Hari ini sudah uh, buat semua dan akan di call balik dalam masa 2 3 hari macam tu. Sangat memuaskan sebab biarpun terlewat tapi boleh di uh, buat temu janji baru. Lebih 20 orang atau 57.6% daripada 70,000 penduduk daerah Putatan telah mendaftar sebagai penerima vaksin COVID-19. Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah kini dalam peringkat akhir penyediaan pelan tindakan penyu negeri. Pelan jangka panjang itu menggariskan pelbagai tindakan dan strategi dalam usaha meningkatkan populasi hidupan berkenaan. Menurut penolong Ketua Pengarah JHL Sabah, Muhammad Sofian Abu Bakar, pelan itu juga dirangka bagi mewujudkan masyarakat yang dapat hidup harmoni dengan penyu dan hidupan liar lain. Beliau berkata demikian dalam sembang santai kolaborasi agensi kerajaan dalam konservasi penyu di Malaysia bulan kesedaran penyu sempena hari penyu sedunia 2021 menerusi laman Facebook 5R Hidupan Liar. Sembang santai ini memaparkan kerjasama pelbagai agensi kerajaan dalam melindungi penyu dan alam sekitar. Ia sekaligus memberi peluang kepada orang ramai untuk mengetahui usaha konservasi spesies penyu bukan sahaja daripada agensi kerajaan negeri, malah dari Sarawak dan Terengganu. Justru Muhammad Sofian berharap peningkatan kesedaran masyarakat terhadap kepentingan melindungi hidupan laut ini berupaya memantapkan kesedaran awam dalam melindungi sumber alam semula jadi secara keseluruhan. Ia sekaligus mampu mengurangkan tekanan dan ancaman terhadap spesies penyu dan haiwan lain. Sementara itu, pengurus tandakan FM, Sugiman Rafai berkata, RTM akan terus menyokong usaha semua pihak dalam aktiviti konservasi penyu laut di negeri ini. Sokongan RTMD terjemah menerusi hebahan melalui radio dan TV sama ada dalam bentuk temubual, penerbitan kapsul dan pesanan khidmat masyarakat serta liputan berita yang bertujuan memupuk kesedaran awam tentang pentingnya kelangsungan hidup penyu laut. Ya, komunikasi yang baik dan persediaan pelajar merupakan antara faktor utama keberkesanan kuliah dalam talian bagi pelajar institusi pengajian tinggi IPT. Seperti juga keberkesanan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR, pelajar IPT tidak boleh bergantung sepenuhnya kepada pensyarah semata-mata. Menurut pelajar Fakulti Sains dan Sumber Alam Universiti Malaysia Sabah UMS, Razman Turhan, komunikasi yang baik antara pelajar dan pencara sangat penting bagi memastikan keberkesanan kuliah dalam talian. Kaedah pembelajaran yang variasi daripada pencara seperti memberi video, latihan, kuis dan aktiviti yang bersesuaian akan meningkatkan tahap keberkesanan pembelajaran pada tempoh pandemik ini. Razman yang juga Presiden Majlis Perwakilan Pelajar UMS berkata, MPP UMS sentiasa bekerjasama dengan pihak pengurusan untuk mengenal pasti permasalahan yang dihadapi pelajar sepanjang tempoh kuliah dalam talian yang dijalankan sejak penularan pandemik COVID-19. Katanya, UMS turut menyediakan borang aduan dan cadangan untuk memastikan setiap permasalahan dan keperluan ditangani dengan baik. Sementara itu, bagi pelajar tahun 2 Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan UMS, Afnizan Malik, kuliah secara maya merupakan kaedah yang relevan semasa pandemik. Beliau bagaimanapun berkata ada kalangan pelajar yang menghadapi kekangan tertentu seperti capaian internet yang terbatas dan kekurangan peralatan yang sesuai. Semuanya berubah 100% dan berbeza dari kelas fizikal sebelum ini. Jujurnya, secara kuliah secara alamiah ini memerlukan tenaga mental dan fizikal yang cukup untuk diharungi selama 14 minggu. Sesi kuliah dalam talian disambung hingga 17 Julai ini berikutan situasi semasa COVID-19 yang masih pada tahap membimbangkan. Baik saudara sekian dahulu berita pagi Sabah bersama menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan lindung diri lindung semua saya Muhammad Dhiya Sahlan Assalamualaikum dan salam hormat